Assalamualaikum. Hari ni kita tukar minyak hitam. Tengok macam mana nak tukar minyak hitam. Buka ni dulu. Badan saya. Saya patut terkabur. Ha, terkabur kena tayar belakang, masalah dia. Terbang kita jatuh. Ha. Tak jauh dengan minyak kereta banyak dia. Dia 3 lebih ni, lebih ni minyak ni. Saya tu, Vesra ni, baru call saya tu. Dia kata, "Puan, kau tak nak ambil Vesra, Puan. Cina lah kan." Vesra pun murah, kita boleh charge customer murah cakap. Tak tahu lah cik berasa cik berasa cik berasa cik berasa cik berasa cik berasa Vesra ni apa nama main Vesra ni? Zaman abang tahun apa ni? Tahun 80-an ni dah, Vesra dah ada dah. Dia ada buat prepack semua tau. Oh dia jenama ni juga lah. Masuk Vietnam, pop, lentuk 300. Laju 300 Ustaz. Laju. Tapi zaman-zaman dulu pun kereta taklah banyak macam sekarang. Ini sekarang padat. Ini PKP lagi kelakar. PKP lagi padat jalan sekarang. Macam tak ada PKP. Itu belum lagi rentas padat. Satu Ustaz, waktu sekarang ni kau macam pergi keluar makan. Umur keluar kau-kau. Saya nak pergi yang jemputan ni sebenarnya member ni, profesor ni kawan kat tu.